Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kembali kita dekat channel YouTube Mona Lisa, channel IT kegemaran anda. Jadi, Gamester ada hantar sebuah controller untuk saya review dalam video kali ini. Dan untuk controller ni, dia tak mahal sangat kalau kita nak compare dengan dia punya quality dan juga features yang dia ada. Dan saya sendiri pun memang excited lah nak kongsi dengan korang semua apa yang controller ni boleh buat. Jadi tak apa lengahkan masa lagi, jom! Dekat tangan saya ni ialah Gamester T4 Khaled. So Gamester T4 Khaled ni ialah sebuah gaming controller yang guna Xbox punya layout. Macam korang tengok dia punya face button dekat depan ni kan, dia guna ABXY dan bukan macam Nintendo Switch yang terbalik tu, tapi memang betul-betul dia ikut yang Xbox punya layout. Dan untuk controller ni dia actually ada surprise sikit. Kejap, saya ambil dia punya kabel. Dan walaupun dia ni sebuah wired gaming controller, kabel yang diorang bagi ni still detachable. Jadi korang boleh tukar lah ikut kesesuaian, ikut keperluan korang nak panjang mana. Jadi saya akan cocok dia punya kabel dekat bahagian atas. Okay, kita kena bagi dia masa kejap. Sekarang korang boleh nampak lah dia punya RGB. Dan since dia ni fully wired gaming controller, jadi dia tak ada Bluetooth, dia tak ada dongle secara langsung ataupun secara tak langsung. Dia juga tak ada battery built-in dekat dalam dia. Jadi bila kita pegang dia dalam jangka masa yang lama, dia actually agak selesa tau, disebabkan berat dia yang ringan, lepas tu bentuk dia pun yang ergonomik. Tapi pasal dia punya bentuk, pasal dia punya ergonomik tu, kejap lagi saya akan sambung. Mula-mula sekali saya nak cakap pasal dia punya design dulu. Material yang Gamester guna dekat T4 Khaled ni, dia guna full plastic construction. Untuk dia punya shell, dia guna plastik yang transparent, disebabkan yelah dia nak show off dia punya RGB strip yang kita boleh customize. Lepas tu dia punya PCB dekat dalam yang ada design yang boleh kata agak menarik dan memang nampak cantik kalau kita tengok depan-depan. Dia ada accent gold-gold sikit, but personally saya tengok dia nampak macam agak serabut dengan RGB lagi, dengan design PCB dia, but overall still nampak cantik lah. Nampak lah yang ni gaming punya gear kan, so make sense lah, masuk akal dia punya design tu. Untuk bahagian belakang shell dia ni, dia guna macam frosted sikit design, manakala yang depan ni dia glossy kan, tapi untuk belakang dia macam frosted sikit. Lepas tu untuk bahagian grip ni, dia actually kasar tau. Okay, dia ada dengar tu, dia ada texture, jadi bila kita pegang tu dia memang grip lah, memang sedap. Malangnya dekat permukaan yang bahagian depan, dekat dia punya faceplate ni, dia memang glossy gila macam korang nampak tu, reflection. Jadi bila kita dah guna untuk main game lama, lagi-lagi tangan yang jenis berpeluh, memang dia akan licin dan jadi comot. Saya sampai sediakan kain untuk nak lap sebelum saya record tadi. And then untuk dia punya analog stick ni, dia ada macam getah dekat bahagian atas dia untuk tambah grip lah masa kita pegang. Lepas tu untuk trigger pun sama juga. Okay, trigger dia pun ada sedikit grip, jadi lagi selesa lah untuk kita nak tekan tu kan. Dan dia guna material plastik juga, cuma plastik dia saya tak tahu lah nak describe macam mana. Plastik dia bukanlah rasa murah, tapi dia lain lah dengan plastik yang transparent. But personally saya rasa yang plastik yang hitam ni rasa lagi durable. Okay, walaupun dia tak adalah rasa premium sangat, tapi rasa macam lagi tahan. Sebab controller ni actually dah jatuh sekali, lepas tu dah ada macam crack sikit. Saya tak tahu korang boleh nampak ke tak, tapi dia ada macam halus je, dia ada crack tu. Jadi make sure korang hati-hati sikit. Lepas tu dekat belakang Gamester T4 Khaled ni ada dua back button yang kita boleh customize. Tak kisah korang nak customize button apa untuk duduk dekat belakang. Maybe yang ni boleh jadi reload, yang ni boleh jadi lompat ataupun slide ke, tak kisah, bergantung untuk game korang. Dan kedudukan dia pun boleh kata ngam-ngam lah. Dia tak senang untuk nak tertekan, tapi dalam masa sama tak susah juga untuk kita nak capai dan tekan tu. Dan macam korang tengok sekarang ni, bila saya pegang dia macam ni kan, contoh saya tengah main game, memang jari saya ni akan resting dekat dia punya back button ni secara natural. Saya tak payah paksa pun, so memang selesa. Jadi memang jari tu akan standby lah dekat atas button. Jadi bila-bila kita nak tekan, memang sangat-sangat senang. So ni pula rupa Gamester T4 Khaled ni kalau kita tutup dia punya RGB ataupun just cabut dia punya kabel tu lah. Personally saya rasa ni nampak lagi clean kot. Saya rasa korang pun boleh bersetuju dengan pendapat saya. Nampak lagi simple, nampak lagi nice lah, dengan aksen hitam dengan gold dia tu lagi cantik. Tapi kalau kita pasang kabel macam tadilah hasil dia. Sekejap.
Okey, susah sikit nak masukkan dia punya kabel tu. Kalau dah ada RGB dia jadi macam ni. Dua-dua cantik sebenarnya, cuma ikut preference masing-masing. Dan inilah yang saya tak tahan. Pegang sikit dah comot. Sebab dia memang glossy gila dekat bahagian depan dia. Overall still cantik. Okay, and ergonomik dia pun selesa lah bila kita pegang. Ni bentuk dari depan dan dari tepi. Untuk dia punya grip ni, dia tak adalah gemuk sangat. Okay, dia cukup-cukup. Dia tak besar sangat dan tak kecil sangat. Bagi saya just nice. Untuk tangan yang medium macam saya ni memang ngam gila, memang sesuai dan selesa. Ok, sekarang ni saya dah masuk dekat dia punya app, dia punya software yang bernama Gamester T4 app. Ok, korang boleh google, dia akan sama ada korang download dekat dia punya official website ataupun dekat Microsoft Store. Dua-dua boleh. Macam saya download dia directly dekat dia punya website dan tak ada masalah. So bila kita dah install, kita buka, dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar Gamester device not detected. So apa korang kena buat? Obviously kita kena connect kita punya controller. Kenapa tak nak masuk ni? Ok, jadi bila kita dah connect controller, dia dah berklip. Korang tengok dekat PC korang pun dia dah keluar lah controller tu. Jadi tak kisah korang nak control software ni guna mouse ataupun korang nak guna controller directly pun boleh juga. Jadi macam yang ni saya akan guna dia punya controller. Ok, so dekat sini korang boleh pilih lah profile, vibrate dan update. Macam saya dah update. Masa saya mula-mula connect, dia automatic keluar update. Dan kalau korang pun sama, jangan risau, just update je. So kita akan pergi dekat profile mula-mula sekali. Ok, jadi profile 1, contohlah saya akan tunjuk macam mana kita nak setting kan. Kita pergi dekat configure. Configure. Lepas tu mula-mula sekali page yang pertama kita akan tengok mappings. Jadi dekat sini korang boleh tukar semua button yang dia ada ni untuk jadi button lain. Contoh, button A saya nak jadi B, ataupun button D-pad ni saya nak jadi sama dengan ABXY pun boleh. Korang just buat macam ni. Contohlah, button D-pad atas saya tukar dia jadi Y. Button D-pad kiri saya tukar dia jadi X. Contoh macam tu. Korang boleh buat juga, tak ada masalah. Sama juga dengan nak customize ataupun nak remap untuk button yang dekat belakang, back button ni kan, sama juga. Macam ni saya set dia untuk jadi B dan yang ni saya set dia untuk A. Tapi kalau korang nak set untuk jadi left trigger, right trigger ataupun home sekalipun, tak ada masalah. Semua tu korang boleh buat, bergantung untuk game yang korang main. Ok, next kita akan pergi dekat page seterusnya. Jadi kita tekan dia punya bumper atas ni. Ok, sekarang ni untuk dia punya analog stick. Jadi dia ada beberapa option, tak banyak sangat. Jadi mula-mula sekali kita ada dia punya macam dead zone. Ok, dead zone ni untuk elak drifting macam saya tak cakap lagi. Lepas ni baru saya akan cakap. Ok, dia ada masalah analog drifting kalau untuk controller selalunya. Tapi untuk controller ni actually dia kurang sikit. Nak tahu kenapa, korang kena tengok sampai habis video ni. Tapi basically dia ada juga feature untuk kita nak adjust dia punya dead zone untuk controller. Dan kita boleh test lah dekat sini. Macam korang tengok yang bulat bawah ni kan. Bila saya gerakkan dia punya controller ni, korang boleh tengok kiri kanan ni bergerak. Jadi korang boleh test. Macam sekarang ni memang dia punya analog stick tak ada masalah. Okay, analog stick ni dah accurate sebab dia tak bergerak kan, macam korang tengok. Dan bila saya gerakkan sikit, dia start gerak. So bila contohlah maybe korang tengah main game, korang perasan controller korang dah pelik, dah cacat sikit. Jadi bila korang pasang kabel ni and korang test dekat sini dan nampak contohlah analog stick korang bergerak macam ni, tapi korang tak sentuh, tu bermaksudnya analog stick korang dah start problem. Lepas tu dia ada dua lagi option, swap left stick and D-pad. Jadi korang boleh tukar left stick untuk movement ni dengan D-pad dia. Yang ni saya tak kisah sangat sebab jarang kita akan guna. Jadi kita akan move on kepada next page. Dan next page ni dia ada trigger. Untuk trigger ni kita ada dua mode setting lah. Sama ada kita guna dia sebagai trigger biasa. Ok, sekejap saya zoom sikit. Ok, kalau mode biasa, bila kita tekan dia slow-slow, korang boleh tengok dekat screen tu. Dia nampak macam tak smooth sangat, tapi nampak bila kita tekan sikit, dia naik sikit. Kita tekan banyak, dia naik banyak. Tapi kalau saya buat dia jadi hair trigger, ok, bila saya tekan sikit je, nampak dia terus naik. Basically feature ni, sekejap,
Basically feature ni dia berguna untuk game-game yang FPS yang kita nak respons laju, kita nak tekan sikit je, dia terus detect sebagai one full press. Contoh game-game macam tu korang boleh enable lah feature ni. Tapi untuk game racing, game driving, elak guna dia sebab kita nak control minyak kan, kita nak tekan sikit, minyak tekan sikit, tekan banyak, minyak tekan banyak. So bergantung atas game korang. And then untuk page seterusnya tak ada apa sangat pasal vibration. Yang ni korang boleh tengok sendirilah, dia tak complicated sangat. Lepas tu dia juga ada page untuk RGB dan untuk motion control. Motion control ni pun selalunya orang tak guna, tapi kalau korang nak guna agak basic jugalah cara kita nak set up dia. So untuk RGB ni dia ada beberapa mode. Okay, dia ada mode flow, dia ada rainbow, dia ada pulse, stand off, alarm, ataupun korang boleh disable. Dan korang juga boleh customize actually bila kita klik dekat sini. Okay, saya boleh set dia warna hijau katakan, and then belah sini saya boleh set dia warna warna orange lah. Kita set dia warna orange. Yang ni pun sama, kita tak warna kuning, tak kisahlah. Jadi dia akan bertukar color. Tapi kenapa tak tukar? Okay, sekarang tukar. Cuma bergantunglah mode apa. Kadang-kadang kita tukar dekat sini pun, dekat sini dia lain sikit disebabkan mode kita. Jadi yang tu korang kena test eksperimen. Tapi jangan risau, dia ada banyak RGB mode dan mungkin salah satu tu korang akan sukalah. Ataupun nak senang lagi, disable je. Lepas tu untuk dia punya kabel yang saya guna sekarang ni ialah kabel yang included dekat dalam kotak. Jadi dia bagi kita satu kabel type A to type C yang panjang dia 2 meter, lepas tu dia braided. Dan personally saya rasa kabel ni high quality. Cuma dia sedikit stiff, dia keras sikit. Dia susah nak bending, dia tak lembut sangat. Dan contohlah kalau 2 meter ni tak cukup untuk korang ataupun terlalu panjang, jangan risau, korang just boleh tukar dengan mana-mana kabel type C yang korang adalah. Okay, cuma mungkin kena eksperimen sikit, tapi sepatutnya mana-mana kabel type C pun akan berfungsi dengan elok lah. Lepas tu satu lagi, bila kita connect dia menggunakan kabel type C ni, korang boleh route audio dekat PC korang directly dekat controller ni. Disebabkan kejap saya nak zoom. Dekat bahagian bawah controller ni ada satu 3.5mm audio jack. Jadi contohlah masa saya main game, saya nak menyandar. Okay, saya nak main game macam ni tapi headphone saya tak sampai kan. Headphone saya kabel dia pendek ke apa ke. Dan korang boleh cocok headphone korang directly dekat controller ni. Dan saya rasa ni satu feature yang memudahkan juga untuk setengah orang. Kalau tak nak guna, tak payah guna. Kalau nak guna, dia ada. So sekarang ni saya cabut dulu dia punya kabel disebabkan kabel dia cuma 2 meter dan tak cukup panjang untuk setup saya menggunakan PC saya dekat belakang sana kan. Jadi susah saya nak tunjuk dekat korang semua. So sekarang ni saya nak cakap pula dekat korang, saya nak kongsi dengan korang apa yang buat saya impress dengan controller ni. Mula-mula sekali, okay, kesemua button yang ada dekat controller ni dia guna mechanical punya button, bukan button yang rubber dome yang kita selalu jumpa contohnya dekat controller DualShock 4 ataupun Xbox controller yang model lama sikit. Jadi saya akan tekan-tekan dan bagi korang dengar macam mana sound dia ni. Okay, macam korang dengar tadi, sound dia memang tactile gila dan memang dia clicky. So bila kita tengah main game kan, dia memang rasa responsif dan juga satisfying disebabkan dia ada feel dia. Bila kita tekan tu memang kita boleh rasa dia dah, apa orang panggil, dia dah tertekan lah. Okay, kalau nak compare dengan controller yang guna rubber dome, bila dah guna lama sikit, dia punya rubber dome tu akan jadi kurang keras kan, dia jadi lembut, dia jadi macam dah uzur sikit. So bila korang tekan tu dia just rasa lembik-lembik je, dia tak rasa satisfying. Jadi untuk dia punya mechanical button ataupun mechanical switch ni memang best gila lah. Lagi-lagi dekat dia punya D-pad. Okay, D-pad dia bunyi senyap sikit tapi dia lagi senang kalau contoh korang main game platforming ataupun korang main game apa lagi, fighting game. Dia punya D-pad ni memang best lah disebabkan dia guna individual mechanical button instead of rubber dome. Lepas tu untuk analog stick yang ada dekat depan dia ni, dia ada dua analog stick. Dia dah tak guna dah OEM analog stick yang kita selalu jumpa dekat controller murah ataupun controller yang model lama. Contohnya macam DS4 punya controller, Xbox controller ataupun
joystick yang ada dekat Nintendo Switch. Sekarang ni diorang guna analog stick yang menggunakan teknologi Hall effect sensor. Jadi saya akan cuba explain sebaik mungkin apa perbezaan antara analog stick yang tradisional yang biasa yang kita selalu guna dan juga analog stick yang menggunakan Hall effect sensor ni. Jadi mula-mula sekali untuk analog stick yang tradisional yang biasa, dia menggunakan physical punya contact untuk nak hantar signal dari controller dekat kita punya device, dekat kita punya PC ke tak kisahlah. Basically bila kita gerakkan dia punya joystick ni kan, kalau controller yang guna analog biasa, dia ada macam contact dekat dalam dia, so kita gerakkan ni dia bergeser. Bila bergeser ni dia akan hantar, basically jadi signal lah untuk nak hantar dekat kita punya PC ataupun device kita. Dan lama-lama bila dah asyik bergeser tu, dia akan jadi house, dia akan ada wear and tear dia dan dia akan jadi tak accurate. Jadi bila dia tak accurate ni orang panggil stick drift, yang mana bila kita tak pegang pun dia punya joystick, tapi bila kita tengok dekat dalam game, karakter kita bergerak sendiri kan. Kalau kita main game FPS, kamera kita bergerak sendiri. Macam tu lah dia punya penyakit dia tu. Tapi kalau Hall effect sensor, dia tak ada physical contact macam tu. Instead dia guna magnet. Jadi saya akan cuba letak video untuk korang visualize sikit, untuk korang tengok macam mana dia berfungsi. So pendek kata, kalau kita guna Hall effect sensor dekat kita punya analog stick ni, dia akan tahan lagi lama disebabkan dia tak ada banyak sangat benda yang bergeser tu. At least dia punya spring mechanism, dan untuk spring mechanism ni boleh kata hampir samalah untuk kedua-dua joystick. Yang perbezaan dia ialah dia punya macam mana dia nak sense input tu, macam mana dia nak kenal pasti input yang kita bagi. Kalau yang analog stick biasa dia guna mechanical punya, physical punya contact, jadi dia bergeser dia akan jadi house. Lepas house dia tak accurate dan mungkin rosak terus. Tapi kalau Hall effect sensor ni dia guna magnet yang tak sentuh pun dengan circuitry dekat dalam tu, jadi dia tak ada friction, dia lambatlah rosak. Bukan nak cakap yang dia tak akan rosak, tapi kebarangkalian untuk dia rosak macam analog stick yang biasa ni jauh lagi lama lah dia punya lifespan tu. Saya rasa button dia yang tactile dan Hall effect sensor yang Gamester guna dekat T4 Khalid ni memang buat controller ni sangat berbaloi lah dengan dia punya harga. Since form factor dia ni seakan-akan kacaukan Xbox controller dan juga Nintendo Pro controller, memang best gila lah bila kita guna dalam jangka masa yang lama. Dan saya sebelum ni selalu guna controller Sony DualShock 4 dekat PC. So transition kepada controller yang bentuk macam ni dan guna layout Xbox ni memang pelik lah at first, tapi serius berbaloi. Dan kalau korang selalu main game dekat PC dan guna controller, saya sangat-sangat sarankan guna controller yang guna layout Xbox, disebabkan selalunya dia ada native X input yang sama dengan Xbox controller. Jadi bila kita cocok je controller tu, auto game tu akan detect. Tak payah nak guna third party software ataupun Steam punya controller overlay ke, memang memudahkan hidup kita. Percayalah. Overall package untuk Gamester T4 Khalid ni memang good value lah bagi saya, disebabkan korang boleh dapatkan controller ni dengan harga RM149 sahaja dan korang dapat banyak benda. Korang dapat sebuah controller yang ada full mechanical button, except for ialah dia punya home button dan dia punya trigger. Lepas tu untuk analog stick, korang akan dapat analog stick yang menggunakan Hall effect sensor, jadi dia tahan lama, dia lebih accurate dan personally bagi saya, experience saya dia lagi smooth. Lepas tu dia ada RGB yang customizable, korang boleh pilih color mana yang korang nak, and then semua button pun boleh remap, dia ada app dia sendiri. So dengan harga RM149 tu memang sangat-sangat worth it. Jadi itu saja untuk video kali ni. Saya harap video ni membantulah untuk korang buat pilihan. Kalau contoh korang tengah cari controller yang bajet lebih kurang controller yang saya review dalam video kali ni, dan kalau memang membantu, dan silalah tekan like dan subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Dan saya nak ucapkan terima kasih kalau korang tengok video ni sampai habis, saya hargai sangat-sangat. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Jumpa lagi.